Musim ji apa aku dia tu? Alamak, tim aku noob lah. Malah aku main sini. Macam bodoh. Ya, main noob. 4-24, 3-9. Dah apa semua spawn datang ni? Dia nerf ke? Apa ni? Tak pedih lah. Oh, itu pedih lah tu. Tak pedih lah. Tak pedih. Tak pedih ke? Tak. Kalau aku main benda ni bodoh eh. Game ni. Alah, tak mati je lah ke. Tu pun ambil. Belilah ke shop. Malu. Tak malu. Pedih sial lebih nanti tu. Kau nak pergi tembak aku buat apa pun. Simak biru. Tak buat apa tembak biru-biru. Tapi boleh ke? Sila berada. Mati je lah berada. Bapak pedih. Ancau. Toma,
Tepi lah. Ne. Takkan dua dekor kat situ. Mati gila. Mana kau? Mana kau salah aku? Sakit pun dia. Matilah bodoh. Mati dia. Bak main. Oh, gila lah. Dah habis. Lu dah habis. Bodoh lah dia orang ni. Fire in the hole. Apa sih dia punya ni? Dah tu kot. Dah kurang sikit. Tak pedih dulu. Escape HBS. What? Ada phone apa lagi? Asal kurang. Ada orang beli ke? Step back shot. Please sponsor me please. Kita akan beli kan. Tolong lah hantar zoom 10,000 ke tak apa lah. Tak aku bagi mah ni. Tak rugi pun dan tak aku. Try tu lah. Tak apa. Tukar. Thank you, Blackshot. Thank you again, Blackshot. Dah habis duit aku pula lah. Apa benda lah? Kau lupa pergi dia? Eh, pistol ni pun bear kan? Tak boleh, equip lah. Tak boleh. FFA. FFA tak ada? Okay. Itulah yang jadi. Sambung next video. Okay, bye my friend. Kita main FFA nanti.